Pahang memang pamerkan semangat yang luar biasa. Pada masa itu serangan kuat. Tuan Haji Fakrul sebut serangan Mahathir itu terlalu kuat sehingga kan seluruh kelompok NGO mana sahaja dalam Malaysia, yang Melayu, yang Cina, yang India, semuanya, yang pihak kiri, yang sebelah kanan, sebelah kiri, yang sosialis, yang Islamis, semuanya seia dan sekata untuk mempertahankan Anwar yang dizalimi. Kerana kezaliman itu luar biasa, tekanan kepada Anwar itu luar biasa. Itu pada tahun 1998. Dan antara kehebatan yang ditunjukkan itu, semangatnya itu, penentangannya itu di Pahang pada masa itu, pada masa tekanan paling kuat terhadap reformasi, terhadap Anwar Ibrahim. Sosok, tubuh reform pada masa itu. Hari ini, saudara, malam ini, Anwar dan perjuangannya juga diserang hebat. Kita tubuhkan Gerak 98 tahun lalu. Langkah Sheraton. Itu juga serangan kuat yang dilakukan terhadap reformasi. Runtuh kerajaan reformasi. Sebelum itu saya jelajah reformasi. Belum ada Gerak 98. Saya jelajah termasuk di Pahang. Saya masih ingat juga masa itu Saudara Wan Fauzuddin dan kawan-kawan masa itu berhimpun di sebuah hotel di Kuantan. Antara sambutan yang paling baik, organisasi yang paling baik yang saya terima semasa jelajah reformasi. Beberapa bulan sebelum langkah Sheraton dan kawan-kawan tekad untuk tubuhkan Gerak 98 untuk bina balik semangat. Sebab serangan itu kuat. Serangan itu kuat kerana apa, saudara? Kerana apa serangan pada langkah Sheraton dan beberapa bulan sebelum itu, komplot itu kuat. Komplot terhadap Anwar itu hebat. Sebab apa? Sebab Anwar sudah semakin hampir menjadi Perdana Menteri pada masa itu. Sudah semakin hampir. Perjanjian 2 tahun. Dah nak masuk 2 tahun lah. Kalau saya ingat, dia duduk anjak. Dia kata tunggulah sampai APEC. Dia nak anjak lagi tu. Sebab sudah semakin hampir. Anwar buat pertama kalinya semenjak 98, semenjak tercetusnya gerakan keadilan rakyat, gerak. Tercetus itu raganya, itu bodinya. Itu entitinya yang pertama. Entiti pertama reformasi. Sebelum ada Parti Keadilan, sebelum ada Adil, sebelum ada apa-apa entiti reform, yang pertama Gerak 98. Sebelum Gerak 98 itu, sebelum ada entiti itu, jasadnya itu, ruhnya di mana? Di Permatang Pauh. Seperti disebut Zafar Fakrul tadi, tulis oleh tangan-tangan oleh Susilo Anwar Ibrahim 12 September 1998. Itu ruhnya. Kali pertama negara Malaysia ini punya jiwa dan raga, punya roh dalam perjuangan. Kita menuntut kemerdekaan lu, ada roh perjuangan. Tetapi dengan kesenangan, dengan kemakmuran, semakin lama semakin longgar, semakin kabur. Tetapi dengan apa yang berlaku pada Datuk Seri Anwar, kita pacakkan kekuatan, roh dan semangat itu dengan deklarasi Matang Pauh. Lepas itu kita bina jasad Gerak 98. Ini kekuatan. Ini kekuatannya. Buat pertama kalinya ada gerakan rakyat dari segenap lapisan masyarakat untuk menuntut perubahan. Dan ia mengambil masa 20 tahun. Bukan 20 bulan. Bukan 2-3 tahun. Ada yang sedih anak-anak muda masih itu sekolah lagi. Ada yang depan saya ni ada apa-apa ada rambut. Sekarang dulu okey macam saya lah. 20 tahun. Tetapi berjaya. Diwujudkan kerajaan reformasi pada tahun 2018. 20 tahun selepas jasad dan jiwa pertama perubahan dan reformasi itu dilaungkan dalam negara tanah mereka ini. 20 tahun. Tetapi belum cukup, belum sampai masa, belum sampai kepada kemuncaan. Kemuncaannya apa? Kemuncaknya ialah menobatkan tokoh reformasi, pemimpin reform itu sendiri. Anwar itu pemimpin reform. Reformnya bukan sekarang saja. Reformnya bukan 98 saja. Reformnya daripada awal. Dia kenal politik, daripada awal dia berjuang. Dengan NGO-nya, dengan ABIM-nya, dengan gerakan di balingnya, dengan pertarungannya apa? Pertarungannya adalah antara mempertahankan rakyat miskin dalam keadaan krisis ekonomi yang semakin melanda dengan mempertahankan kroni-kroni kapitalis. Anak-anak beliau, jutawan-jutawan, bilioner-bilioner
Saya supporting Anwar pada masa itu. Saya duduk dalam mesyuarat. Saya tengok berbulan, berminggu-minggu sebelum itu Anwar mempertahankan semangat reformnya, mempertahankan idealismenya yang telah dipacak bertahun-tahun sebelum itu. Untuk apa? Untuk mengangkat martabat orang susah, rakyat biasa yang ditekan oleh Mahathir Mohamad, Perdana Menteri Permisi itu, yang mau mempertahankan dan membela dan membail out kelompok-kelompok yang kaya. Sehingga akhirnya kita semua tahu Anwar dipecat. Bukan sekadar dipecat, dipenjarakan dan seperti yang kita tengok tadi. Apa yang dia tak buat kepada Anwar Ibrahim. Itulah Anwar. Sebab itu mereka tidak akan benarkan Anwar diangkat menjadi Perdana Menteri. Sebab itu serangan terhadap Anwar itu, terhadap perjuangan reformasi itu berlaku selepas 98 itu, berlaku paling teruk, paling hebat pada tahun 2018. 20 tahun selepas itu. 98 belum ada reform, belum ada reformasi. 2018, 20 tahun selepas itu sudah ada reformasi. Anwar sudah ada, hampir di puncak. Serangan tetap berlaku. Orangnya sama, saudara. 98 Mahathir yang menggagalkan, 2018 Mahathir juga yang menggagalkan. Serangannya kuat. Kenapa? Karena semakin dekat Anwar dengan puncak kuasa. Semakin dekat reformasi itu akan benar-benar berlaku. Semakin dekat perjuangan perubahan rakyat itu sampai ke kemuncaknya untuk berlakunya reform yang sebenar-benarnya dalam negara kita ini. Yang kita dambakan, yang negara perlukan. Kita sudah jauh ketinggalan. We have no choice. This is not about Anwar. Ini soal survival kita sebagai masyarakat, sebagai sebuah bangsa, sebagai sebuah tamadun. Indonesia kita tengok 98 sama reform sama kita, bersama kita. Sama hadapi masalah bersama kita. Mereka lakukan reformasi. Hari ini kita tengok mereka macam mana. Kita di mana? Mereka di mana? Maka sebab itu kita tak boleh tunggu. Tetapi kelompok-kelompok anti-reform ini tetap berencana. Serangan kuat 2018 kerana Anwar hampir tumbang, saudara. Tumbang kerajaan reformasi. Kita bangkit dengan gerak 98. Saya dan rakan-rakan yang bergerak ni lah. Ini yang paling ramai kalangan pimpinan parti ini. Saya ucap terima kasih. Lain tempat tak berapa ramai macam ni. Saya salute Kak Fauziah, kakak saya dalam perjuangan. Dia ketua wanita, saya ketua muda dulu, pengasas. Dia betul-betul pengasas. Kalau Azmin Ali ni dia kata pengasas itu menipu. Dia tak mengasas, kita ada masa tu. Dan saya semangat dan kekuatan pengasas ini ada pada Kak Fauziah. Sebab itu saya nampak hari ini. Ya, di Pahang buat pertama kalinya kalangan pimpinan parti itu bersama. Sebab apa? Sebab saudara garap semangat reform. Saudara punya kepimpinan negeri yang berpaksikan reform. Ini penting, saudara. Sebab apa? Sebab serangan terhadap reform itu kuat. Dan terbaru ini, selepas kita bergerak, gerak 98 setelah berbulan, tahun ini, setahun lah kira, selepas setahun lebih ini, sekarang serangan kedua berlaku. Dalam tempoh beberapa hari ini. Sebab itu saya kata tadi, ada eloknya juga penangguhan gerak 98 tertubuh di Pahang ni pada malam ini. Ada sebabnya, Allah sudah aturkan. Kalau Oktober dulu dia tak berapa relevan. Seperti malam ini kenapa relevan? Sebab serangan terhadap Parti Keadilan itu juga memuncak sekarang. Hanya beberapa minggu, hari lalu saja, kita kehilangan beberapa ahli parlimen. Ada orang kata ini tengok, ini tanda Parti Keadilan lemah. Sebab ahli parlimen keluar. Tak betul. Sebab apa serangan dilakukan terhadap Parti Keadilan? Sebab apa ahli-ahli parlimen Parti Keadilan yang diserang? Sebab apa mereka sekarang ni, bukan saya kata yang dah 3-4 ekor ni yang dah berambut satu hal lah. Sekarang ni pun masih ada usaha untuk umpan, masih ada usaha untuk ugut dan sebagainya. Mengapa yang Parti Keadilan? Mengapa ahli-ahli parlimen Parti Keadilan? Sebab inilah lokomotif utama. Inilah gerabak utama reformasi. Dan mengapa mereka serang sekarang? Sebab sekaranglah Anwar paling dekat sekali lagi untuk diangkat, dinobatkan menjadi Perdana.
Ini kita kena faham. Kita pejuang-pejuang kita takut kepada lokomotif utama reformasi ini. Sebab itu serangan kepada ahli-ahli parlimen PKR itu luar biasa. Dan ini bukan tanda kelemahan keadilan. Ini tanda kekuatan keadilan. Jadi janganlah gundah gulana, janganlah risau, janganlah sedih sangat. Tadi saya tengah makan ada beberapa sedih pula, kan? Dan kelemah, ini tanda, malah sebaliknya, ini tanda Anwar itu punya kekuatan. Anwar itu hampir menjadi Perdana Menteri. Semakin hampir Anwar menjadi Perdana Menteri, semakin kuat serangan. Ini kita kena faham. Sebab itu orang yang dikelilingi Anwar, yang bersama dengan Anwar dalam parti dan di luar dalam parti keadilan dan di luar parti keadilan yang bersama dengan beliau dalam PH, mereka kena faham betul-betul. Yang saya nak tekankan malam ini dipaham.